Sekarang hari ni kita akan tengok burung. Tu burung apa? Bangau. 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 Oh, bangau. Ke mana engkau timbul? Ke mata mana aku nak timbul? Rumput mana? Rumput. Lupa lah. Okey. Wah, merak. Sama lah. Sini dulu. Okey. Oh, tengok tu. Nanti kita pusing ke sana. Wow. Okey. Kita akan tengok. Kita akan tengok. Aduh. Ini berat ni. Okey. Okay. So, korang. Wah. Okay. Tu pula tempat apa? Tengok burung tu. Mana? Tempat tu. Mana? Burung. Enggang. Enggang. Hondel. Oh, tu. Hai. Hai. Macam kopi dengan tu je. Oh. Okey. Eh, burung lagi ke? Kenapa dia letak satu? Okey. Tak ada apa-apa. Takkan satu tu. Restroom. Besok kita akan pergi. Tak. Hai, Abah. Okey. Wah, tu burung apa? Tu burung apa, Abah? Baca. Burung Southern Handpipe Hornbill. Eh, start. Ni apa? Perigi. Ha? Perigi. Perigi. Ha? Kata. Oh. Tengok tu. Eh, tengok tu. Kita pergi situ lah. Yes. Okey. Korang dengar tak suara? Okey. Zone 4. Okey. Bet. Kenapa bunyi rekod? Siapa lah? Kenapa ada yang tak boleh tu? Okey. Tempat apa pula? Tidak. Tu apa? Saya. Abang ambil gambar.